2. Good job! 1, 2, 3, 4. -1, 2, 4. -2 = 2. 3. Great job! 1, 2, 3, 4, 5. -1, 2, 5. -2 = 3. 1. Nice! 1, 2, 3. -1, 2, 3. -2 = 1. 2. Perfect! 1, 2, 3. -1, 3. -1 = 2. 7. Amazing! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. -1, 8. -1 = 1. 1. Amazing! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. -1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. -7 = 1. 0. Excellent! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. -1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 - 8 = 0. 5. 2. 2. Fantastic! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. -1, 2, 3, 4, 5, 6, 8.